kita okay, dah sampai kepada bahagian diri 5.1. Soalan nombor 1. Encik Gan melaburkan sejumlah wang ke dalam amanah saham. Dividen yang diberikan mengikut suatu kadar. Dividen yang diberikan mengikut suatu kadar pada setiap tahun. Wakilkan setiap pemboleh ubah dalam situasi tersebut dengan huruf yang sesuai. Seterusnya, terangkan sama ada setiap pemboleh ubah itu Mempunyai nilai yang tetap atau nilai yang Berubah Okey, jadi untuk soalan nombor 1 Dia kata uh, Cik Gam melaburkan Berapa banyak dia duit melabur? RM P Itu duit dia laburkan Okey, dan kemudian uh, dividen Iaitu Berapa peratus? Okey, contohnya uh, Y peratus Okey, sebab dia tak tahu nilainya Jadi kita letakkan algebra yang sesuai jadi kemudian dia suruh terangkan sama ada setiap pemilik kebah tu nilai yang tetap atau nilai yang berubah. Jadi sebabkan ini sekali je dia buat masukkan duit tu. Okey, dia kata dia masukkan melaburkan sejumlah wang. Jadi sekali sajalah. Okey, dalam dalam kes ini. Tapi dia mungkin juga dia ada melabur lain kali. Tapi untuk cerita ni tu pelaburan dia. Dia masukkan dan kemudian ini jadi nilai yang uh, tetap. Jadi dia kata Okey, ini tetap dan nilai yang ini mungkin tahun ni 4%, tahun depan 45%, tahun seterusnya mungkin 6%. Jadi ini yang dipanggil nilai yang berubah. Okey. Kita sambung dengan soalan nombor 2. Sebiji tembikai yang berjisim 5 kg dan dua biji durian yang sama jisim diletakkan di atas sebuah penimbang jika bacaan yang tunjukkan pada penimbang itu ialah mkg tulis satu ungkapan bagi jisim sebiji durian itu okey jadi uh, tembikai 5 kg jadi pertamanya mkg yang ditulis itu tu adalah jumlah durian ada 2 biji dan kemudian kita ada tembikai satu biji dan berat tembikai ini adalah 5 kg jumlah semua adalah M kg jadi bagaimana kita nak wakilkan uh, ungkapan bagi sejeduran okey jadi kalau kamu rasa susah untuk memahamkan apa yang kita kena buat ni kamu letak saja ini sebagai 100 kg contoh saja jadi kalau yang ni jumlah semua 100 nak tahu durian macam mana durian ni dengan syarat sama besarlah yang dia kita tak tahu juga okey sebab dia nak sebiji saja kalau dia lain-lain kita tak tahu tak ada maklumat jadi 100 tolak 5 nanti bahagi 2 Okay, ha, kau faham itu? Jadi kalau kau faham itu, ungkapan untuk sebiji durian itu ialah M tolak 5 dan per 2 kg. Okey. Contohnya 100 tolak 5 bagi 2 tadi. Jadi kalau yang ini M tolak 5 bagi 2. Dalam kes ini disebabkan M ini ialah jumlah berat ke semua uh, 3 biji uh, buah tersebut. Okey. Seterusnya, soalan nombor tiga. Raja di sebelah menunjukkan sebuah taman berbentuk segi empat tam tepat. Taman ini berbentuk segi empat tepat sebab Y dengan X okay, panjang tak sama lah. Kawasan berlorek yang berbentuk segi empat sama ditan ditanami pokok bunga. Kawasan selebihnya, ini pokok bunga. Pokok bunga. Dan uh, kawasan selebihnya ditutupi batu bata. Jadi kat sini ada batu bata. Okey, penuh inilah batu bata. Okey, seluruh kawasan sinilah. Tulis satu ungkapan bagi luas kawasan batu bata. Jadi kawasan batu bata itu terletak di luar kawasan segi empat sama. Jadi empat, segi empat sama macam mana cari luas dia? 15 darab 15 lah sebab kata di sama segi empat sama 15 darab 15 okey jadi dan kemudian jadi luas kita untuk yang ini kita kira luas keseluruhan iaitu panjang darab lebar kenapa panjang darab lebar itulah formula bagi luas bagi segi empat tepat jadi xy tolak 15 darab 15 jadi kita ringkaskan jadi xy tolak 225 meter persegi okay. Seterusnya soalan nombor 4 Di mana X dengan 2, 5 dan Y sama dengan negatif 2 Jadi so, cari nilai XY tambah X per 2 tolak 6 Y Jadi XY darabkan X dengan Y Iaitu 5 didarabkan dengan negatif 2 Tambah 5 per 2 tolak 6 darab dengan negatif 2. Jadi di sini akan dapat negatif 10. Yang ini akan dapat perpuluhan. Kalau kamu nak tak perpuluhan lah. Uh, kita nak tak perpuluhan ke? Lah? Okey, mana-mana pun tak apa sebab ni perpuluhan yang tepat. Iaitu 2.5. Okey, dan sini tambah 12. Jadi kalau campurkan dulu yang ini senang nak senang kira eh. Jadi yang ini dapat 2. 2 tambah 2.5 ialah 4.5 ataupun 4 1 per 2 Seterusnya soalan 4B di mana A sama dengan 7, B sama dengan 3. Oh cuba terpadam pula dia punya. So dia cari nilai bagi 3. B tolak A. Tolak 5AC Dan tambah 14 Jadi kita masukkan nilai-nilai algebra tersebut B ialah 3 A ialah 7 Tolak 5 A ialah 7 C ialah negatif 4 Tambah 4 11 Jadi kita Dapat sini 3 Yang ni dapat negatif 4 Okey. Kita buat dalam bracket dulu Kemudian kita boleh darabkan Negatif 5 darab negatif 4 Untuk senang cerita Kita dapat 20 20 darab 7 140 Jadi tambah 140 Tambah 14 Jadi cuba darab ni dulu Kita dapat negatif 12 Tambah 140 Tambah 14 Tambah 14 jadi, cikgu kira ni dan ni dulu. 3 uh, x tambah 14 dapat 2. 2 tambah 140 adalah 140. Okay soalan nombor 5. Azlan ada N keping shilling yang terdiri pada X keping shilling 10 sen, 3X keping shilling 20 sen dan selebihnya 50 sen di dalam tabung duit. Okey, ha? Eh? jadi kita catatkan nota dulu. Okey, kita dia ada 10 sen. Berapa keping? X keping. Berapa? Ini X untuk 20 sen Ada 3x Dan 50 sen Tidak dinyatakan Jadi Jadi jumlah semua Ialah N Jumlah semua Jadi A Nyatakan ungkapan bagi bilangan shilling 50 sen yang ada Di dalam tabung duit kalau kamu ada tahu jumlah tolak semua yang ada dapatlah jumlah ni. Jadi berapa keping 5% ada ialah n tolak 1x tolak dengan 3x. Jadi yang ini boleh diringkaskan. Jadi negatif 1x negatif 3 kan jadi negatif 4x. Okey? Jadi berapa keping uh, Duit 25% ialah n tolak 4x keping. Okey, dan B, cari jumlah wang di dalam tabung duit jika x adalah 6 dan bilangan syiling 50 sen adalah 2 kali bilangan syiling 20 sen. Okey, jadi untuk B, dia beritahu kita apa dia? x ialah 6. 10 sen ada 6 keping. Yang 20 sen ada 3 darab 6 iaitu 18 keping. Dan kemudian Dan bilangan duit Bilangan shilling 50 sen Adalah dua kali bilangan shilling 20 sen Okay, jadi 18 ni kali 2 je lah Jadi 18 kali 2 Iaitu 36 keping Jadi sekarang ni soalan B ni Nampaknya tidak berkait dengan soalan B Sebab N ni bukan jumlah semua ni lah Okey sebab yang ni dia beritahu kita Ada kaitan pula antara jumlah 50 sen dengan 50 sen Okey jadi sekarang ni dia tanya kita Berapakah nilai duit tu Jadi kalau tahu nilai 6 ni kena darab dengan nilai Nilai uh, sekeping duit tu Iaitu 60 sen di sini Yang ni 18 ni kena darab dengan 20 uh, 18 darab 20

Uh, RM eh? Jadi ini RM 0.6 Yang ini RM RM 3.6 Dan yang ini RM 18.00 Ini campur sah Jadi yang ini Sampai ni dah kena dapat 4.2 Jadi tambah 18 Jadi jumlah 18 tambah 3.6 Tambah 0.6 Ialah RM 22.00 20C. Dan soalan terakhir daripada Mahidiri 51 itu soalan nombor 6. Seutas so, reben riban sepanjang P cm dipotong kepada 3 bahagian panjang bahagian pertama dan bahagian kedua masing-masing ialah x cm dan 2x cm. A tulis satu ungkapan bagi panjang bahagian ketiga. Okey, jadi kita nak tahu. Okey, jadi cikgu ambil nota dulu. Kita ada tiga bahagian. reben bentuk tu bukit panjang macam tu. Jadi bahagian pertama ialah X. Bahagian kedua 2X dan jumlah panjangnya okey jumlah panjangnya adalah p cm jadi ini cm cm jadi untuk bahagian ketiga ini bahagian pertama bahagian kedua dan bahagian ketiga so pak soalan A tulis satu ungkapan bagi panjang bahagian ketiga jadi kalau kita tahu jumlah tolak saja kedua-dua ni jadi p tolak x tolak 2x cm dan boleh ringkaskan negatif x negatif 2x akan jadi negatif 3x jadi p tolak 3x cm itu untuk a untuk b jika x ialah 10 dan panjang bahagian kedua adalah 4 kali panjang bahagian ketiga okey jadi yang ni 4 kali jadi untuk uh, X boleh tahu berapa? X ialah 10. Jadi, X ialah 10. Jadi, bahagian pertama ialah 10 cm. Bahagian kedua ialah 2 darab 10 iaitu 20 cm. Bahagian ketiga, bahagian kedua ialah 4 kali. Jadi, ni bahagi 4 lah. Ni 2, 2X ni bahagi 4. 2X bahagi 4. Okey? Kita bahagi 4 sebab dia 4 kali ganda. Yang ni lebih banyak daripada yang ni. Jadi yang ini kalau kita gantikan X sebagai 10 Kita bahagi 4 Kita dapat 20 per 4 Iaitu 5 cm sahaja Jadi dia nak uh, Hitung bila P Jadi dia nak tahu semua sekali Semua sekali Campur saja Jadi P ialah bahagian pertama 10 Tambah bahagian kedua 20 Tambah bahagian ketiga 5 cm iaitu 35 cm. Okey, jadi situ saja untuk daripada mahir diri 5.1.